Aku rasa kat atas. Pecah. Aku rasa kat atas. Tapi roof aku atas pecah. Aku balau. Oh, I know what happened. Oi, oi, Raven, Raven. Bawah ha? Raven nak buat apa tu? Tak tahu. Kawan tak ada. Kita kena laju weh. Kalau tak base kita ni pecah tu. Aku bawa roket. Aku 20 with me already. Go go go. Jom. Okay guys, jangan push close. Letak wall depan base dulu weh. Depan kita red base saja. Jangan push close, kita compartment from here. Everyone can't come to my base, take out here and lock it. Go pamal pamal. Tengok mana? Dah pecah dah. Sebab midan je. Continue, continue, continue. Go, go, go. Go that part. Oh, tinggi lagi, dia tinggi lagi. Jo, tinggi lagi, Jo. Alamak aku. Ah, bodoh lah ni. Go for, go the channel wall. Lepas tu lepas channel wall tu, inside je. Inside the barrier. Nice one, Jo. One, I need one guy on me. Siapa? Asal? Eh? Team. Aku, aku ada asal roket. Aku tunggu, aku tunggu. Aku tunggu. Mana team lain? Syak. Dah ada, aku ke atas. Okay. Atas orang pun. Okay, aku tunggu. Bawa roket, roket. Kau kena jolok. Datang kat aku, guys. Kalau roket. Coming. Frost, don't stop behind ah. Aku kau belakang kau. Oh, kena. Next one atas tu kan. Kena api. Kena, kena. Ada lagi tu. Nice, nice, nice. Stability tak kuat nak tu. Left left ya. Macam yeah, bawah dia pasal. Lagi lagi tinggi. Are lagi. You ready? Lagi. Are you ready? Mudah hancur. Bodoh. Oh, mati mana? Oh, kau mati dengan roket. Betul. Ya, ya. Sampai ke? Sampai. Ada orang keluar. Ada orang keluar, please. Dari mana? Kanan, kiri. Kiri, kiri. Dekat wall lah. Dek, dek, dek. Oh, naked. Okay, naked. Tambuh power balik. We need rocketing lagi lah. Kenapa macam tak cukup orang? Kau shielding. Jangan pergi depan eh. Petro heli eh, Petro heli coming. Petro heli memang direct kat sini. Korang kena. Take it down. Boleh. Dia kena base tu dulu. Belum loh. Aku rasa heli tak apa. Tinggi tu. Kena. Oh, heli tembak kita ni. Heli tembak kita tinggi. Tak kena kot. Tinggi-tinggi tak kena. On the right roof eh. Right roof. Ya, yeah, okay. Nampak. Kena. Kena. Oh, dia serang. Dia serang. Ambil lah. Kena ambil lah. Take it down. Rocketing. Siapa tu? You get. Hancur, dah hancur. Dah lah, cukup. Ada naked. Dek. Kena.
Ah, pamu balik. Dah done ya guys. Belakang tu akan dia dia ada ni eh. Boleh dapat gun-gun kat box tu. Kena tengok tau. Keep going, keep going. Siapa yang pergi depan? Dip. Yang pergi depan tu. Shoo shoo shoo, I gonna join the locator. I love builder. Ellie tu siapa lah? Pergi kat tower tu. Aku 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 aku. Oh, tembak tembak tembak. Sabar sabar, banyak ni. Aku baru dah kena antara join. Aku dah invite kau clan, masuk. Dah dah, dah dah masuk, dah masuk. Kau tak nampak ke aku? Tak nampak. Tak nampak. Tak nampak sumpah. Tak cahaya tu. Dalam juga ni yang berlepon ni. Rocket aku habis. Balik ambil dulu. Tembak aku ke? Rocket aku nak habis kat? Rocket aku nak habis kat? Stay there, stay there, stay there. I'll be coming back. Oh, dah agak dah. Belakang ada orang weh. Ada orang datang. Belakang. Bok-bok belakang ada orang ambil tak? Dia jauh, jauh lagi. Okay. Tak ada orang jawab aku tu lah. Tak apa, tak apa. We got turret. No, no, no. I mean behind one. Ada ke api je? Tak. Ada high value je. Aku ada, aku ada. Haa, api je. Aku api yang atas. Api-api dalam base tu lah. Baik. Jauh, tengok belakang jauh. Ya, yeah, kami belakang. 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 Aku tengok belakang, aku tengok belakang. Oh, tak ada eh? Tak tengok belakang? Ada, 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 ada. Okay. Tapi aku tengok ada... Luka, datang sini Luka. Just look at dia. Aku akan, aku akan tengok. Luka, tolong Luka. Siap. Luka? Datang kan kau? Ah, datang kat situ bang. Oh, okay. Tak pancin aku dulu situ. Tahu tahu, barang aku semua kena. Dropping je. Aduh. Asal aku lag lah. Aduh. Aduh. Tak chill dia ni. Jangan kos. 1-3-0 nanti ada mini eh. Okay, okay. Tu tak apa, tu tak apa. Joe, kau duduk open. Susah kau nak loot tu. Tu lah, aku pun takut nak loot. Mana roket aku tak ada. Aku tak ada. Mari aku test siap roket aku. Tak ada. Aku mati. Kau low HP ke? Saya betul lah. Best kau letak foundation kat sini. Lepas tu kau letak back. Tak, aku nak pergi loot yang belakang tu. Yang heli tu. Base kita 2C4 je ni. Lambat lagi tu, dia tak keluar lagi. Oh tu. Okey je, okey je. Okey, sampailah pada sini. Kau aku dah cakap. Oh, cik baik. Tapi mai, we want okey je. Telah okey, okey je. Okey. Okey. Jangan pick dia, dia kalau dia pick you high dulu. Tak sampai. Okay, I need everyone ready. Kita boleh naik ni. Kena naik tu. Ambil. Aku rasa kita kena mini. Mini tu bos. Itu channel tak apa.
Mini ke blue. Korang kena pergi dive dulu, control shooting flow, lepas tu boss korang masuk pergi ke ni support dengan boom. G, you loot my body kalau nampak. Tak nampak tu, best. Alright, never mind. Ni body dah. Saya aku. Ah, you ambil, ambil semua. Eh, ada, kau dapat CC tak? Kau dapat CC main tak? Ada ke? Tentang. CC main dia nak pecah. Ya ke? Oh. Oh, dah open. CC dia dah open. Desil, desil, desil. Apa dah? Dia desil. Sana boleh desil. Itu nanti. Kalau kita nak push, kalau hancur. Just locket je. Huh. Alah, tak boleh main mini pula. Tak boleh. Aku pecah wall eh. Pecah wall. Diorang naked dekat China wall eh. Yeah. Aduh. Roket aku pecah pula ni. Dalam body aku ada aku ni. Roket lagi. Tu aku tau kau minum ni. Tak nak aku tenang. Mana body base eh? Ni tengok aku. Leave my gear. Nah, aku ambil roket launcher je. Oh Tuhan. You good? Aku full dead. You dah seal dah. Tak apa. Mana dia tu? Aku tak tahu, aku rasa kat China wall. China wall. Roket aku sampai tak tu belah kiri. Eh, jangan bazir roket belah kiri. Kita fokus mid. Kau roket belah tu, dia repair je, bazir je. Baik kau fokus dengan kita orang, gegarkan kat sini. Dia hancur banyak tu. Kau nak blow banyak ni. Weh, dia ada on claw pada pintu belah kiri. Kau cover. Dan aku nak cover, aku berendang. Dead. Yeah. Go for China. Rocket. Kita tak ada tangga ni tau. Rocket mana ni? Rocket dalam. Aku masuk. Masuk. Oh, we still got a lot of locket. I think more than enough, huh? Apa tu? Orang. Dalam wall dia tak ada tarik. Oh, okay, nice. Pergi sorang dalam. Dia orang belah kiri tadi. Anyone got extra rocket? Ya? Yeah? Let's go. Don't stop. Until you see the light on the other side. Light on the other side. Yeah. Tonsop. Go. Aku dapat ni, tali. Dapat tangga. Pecah yang bawah tu. Ya, pecah bawah. Juga ada kayu lah dengan kau. Kayu? Ada kayu? Siapa ada kayu? Tak ada. Tak ada. Okey. Aku lipo ni dekat bed jap. Lepas aku naik. Haa, pecah yang tu. Memang tu. Apa tu? Apa ni? HDM bilik lah. Ya. Dia nak plan apa lah? Nama apa? Macam ada aku. Ada lagi. Ada.
Ada lagi. Diorang cuma bag diorang dah habis kat dalam. Oh boh, kena roket. Dah bocor tu. Apa tak apa tak apa. Ambil dia lah. Ambil barang. Dia. Aku trade. Comeback. Siapa tu? Jo. Comeback naked. Tak ada. Yang lain tu apa? Juga dengan Ben boleh datang balik. Aku kat dalam tau. Banyak-banyak benda boot aku tak ada. Okay, foundation. Ooh. Hey, stop. Loket. Hey, I kill one with the loket tau. Ada roket. Stop loket dulu. Stop loket. I'm inside. Okay. Dia dekat atas, roof. Coming, going. Aku pushing. Stop eh? Okay. Stop it. Dekat roof ada eh? He's on the roof. Yeah, one on the roof. One headshot. Headshot once. Oh no. Oh lah, turret banyak kat sini. Ya, dalam banyak. Okay, level aku ada banyak turret. Nampak aku kat mana? We got to keep up. Level berapa? Level 8. Nampak. Two people on the roof. Two on the roof. Don't pushing. We're gonna kill Locket. Dia jump down eh? Kita ada Locket lagi kan? You got Locket. Banyak lagi. Dia two more. One more. Ambil kit tu. Aku ambil new guy punya kit lah. Ambil kit aku. Aku ada kit baru. New guy, aku punya Locket aku tak ambil tau. Kau kena ambil. Dia dalam banyak turret. Okay. Nampak bodoh tak mati. Go. Aduh. Tepi. Left side. Left side tu low. Ada ninja suit left side. Aku dah. Dia. Ya, ada orang kat roof lah. Tak boleh masuk dalam. Aku kat air ni. Pakai kau, Ji. Go for armor. Yeah, go. Trying. Jo, boleh angkat aku, Jo? Thank you. Alah, yang tu aku tak nampak lah, geng. Tutup atas kepala kita. Kau semua duduk atas dalam ke? Oh. Come down when you leave up. Oh, kat sini aku balik. Mati. Belah kiri tu mati. Dekat tangga lah. Hey, aku ada bawa wood. Aku pecah back. Nice. Nanti ni rocketing. Rocket! Just spammer! Oh, tu jatuh lah. Nice. Rocket. Kenapa kau blow foundation? Oh, tu. Kau nampak turret tu? Tu. Rocket tu. Rocket yang tu. Dah tu dah tak ada kan tu. Tu rocket lagi, rocket. Rocket ni. Boleh pecah air cuman. Macam open core dia. Oh, tu kena aku. Wah. Spike. Sai. Mana tu? Oi, tengok pintu depan. Dia ambil roket aku. Dia down. Jangan pushing if you're gonna get down pushing. Okay.
Boleh, kau ambil barang aku balik. Ah! Aduh. Dekat mana? Dekat tepi. Dia down. Dia dead, dead. Yo! What the fuck? Joe, Joe tembak member. No, I kena lock, lock kena Joe. Mana dia? Tadi. Dia repair. Dia seal. Okay, go for tak ni. Armored tu, armored. Yeah, aku nak foundation ni. Aku, kita put pressure pada budak tu. Iyuk bergegar. Nampak je tak tu. Babi lah. Rasa okey lah turun tu. Ada dua tu kan. Oh, you frost. Aku sikit lagi nak tembak kau tu. Eh, aku kat ini aku. Sini tak ada orang. Eh, ada bed tak? Dia ada bed kat atas lah. Oh, tu dia seal tu. Jo, blue. Blue, Jo. Titip. Aku dah. Oh, ada someone eh, naked lah. 150. Jo, tepi Jo. Yeah, I saw that. I refill the rocket. Tepi eh. Okay. Bagi siapa ambil barang aku, cuba cover yap. Ambil kotak dalam tu. Ni, kat bawah aku ni. Halo, Jo. Datang kat aku. Oh, itu. Datang kat Vash. Hancurkan bawah ni. Battery. Ada battery, tepi-tepi base. Tepi-tepi base. Oh, nice. Okay. I gotta send incel rocket. No. 91 rocket. 91 sifu. Oh, kat mana, G? Aku kat dalam base kau. Okay, hancurkan dia punya ni. Foundation. Ha, foundation. Foundation. Aduh, oh you. Mampus aku. Rocket PVP tu. Oh ni, amat down ni. Sekejap, aku buka laluan untuk korang. Eh, Joe, move. Atas satu, ada pakai launcher tu. Dua ada orang. Eh, jangan bagi dia ambil badan aku. Banyak sangat roket tu. MIB. Kat mana MIB? Mana? Weh, jangan roket dalam kau. Jangan roket dalam kau. Mana? Dia kat dalam. Dia kat dalam. Bukan dalam. Dia hack gila dia masuk. Dalam mana dia masuk tu? Dalam mana? Dalam base. Dalam base. Dalam FOB. Ke red ni? Left side compound. Oh. Macam mana dia dah masuk? You bring okay go inside ah. Not me. Jangan. I just pick up my body. If you got a locket, don't go inside. You go inside for the loot only. Go C4, go. Foundation. Left side compound, okay, left side compound. Yes, left side compound for people. Dia berimbang. Dia berimbang. Dia pun granit. Arut roof macam down lah. Best, kau you jaga pintu masuk ah. Ah. Okay, I come in. Oh shit, okay, I missed it. Ada lagi ni. He's not dead. Belakang base ni je. Okay. Tak apa. Stay outside. Stop.
roket, stop roket, stop roket. Stop roket eh. Stop roket dari base. Dari base stop roket. Dari base stop roket. Okay, ambil okay. Ambil roket depo dulu. Dari main kita boleh pakai roket dia orang. Lagi nak bot dah datang. What the heck that good. Ha, bot yang pakai belakang. Kita ada tangga lagi ni. Cari tangga. Dia ada atas ke? Nak tangga ke? Aku buat kan. I heard someone draw F1 ke. Ya, nak tangga. Boleh, kalau ada kalau ada tali pun okey kan. Siapa tu? Ada someone boleh buat tali ke ni ke? Patut base-base dia orang ni ada tali ni, cari. Oh, new guy. What the fuck? Oh, ni badan kau best. Ada kau ambil badan. Kau ambil badan kau balik ya. Nak. Ya. Ni nak cari tali tu. Mana ya? Badan. Oh, ni badan kau. Atas ni. Warna putih. Atas. Oh, oi, berterbang eh. Ni. Eh. Tak nampak. Oh, tu atas tu. Jarang sini doang. Jauh jangan jauh. Pasukan doang ni jap. Tak apa. Kau nampak belah kiri. Belah kiri. Hidden floor belah kiri. Aku depo sikit jap. Roof kiri. Roof kiri aku nampak. Roof. Bahaya bodoh boleh nip macam tu. Jangan maling tu. Kita dalam compound ni. Baik, aku ni. Mana aku? Ni? Kak Japi. Sana. Nah. Aku buang ah. Tu. Alright. Dia turun pergi shooting floor. White kid. Ni nak roket lagi. Kiri ya? Kiri ya? Stop. Kanan. Kanan ah. Kanan. White kid. Guns and bullet tu ni. Okay, dia dah sampai kat shooting floor ni. Dia pergi tengah sih. Dia pergi area tengah. Jadi kan kau atas kau. Ji. Atas ah. Aku roket. Oh, sikit lagi. Headshot dah. Almost dead. Belah mana ke belah? Kiri, belah kiri tengah tadi. Kiri pun ada, kiri ada ayah, kiri seorang. Mana body aku? Rest up. I aim 2 times already. 3 times. MIB tu aku rasa dalam base lagi tu. Base mana? Ada, dekat belakang compound tu. Haa, kan. FOB kita ke weh? Kan, dalam base sana. Oh. Jom, kita pergi cari dia. Sebab okay. Dia bunuh tu. Ni, eh? Syak, dah jalan satu round eh? Belum. Jom, aku teman kau. Ju, kau control dekat dia punya jump down daripada roof ni. Left side, shooting floor. Left side. Turret down. Shooting floor left eh, careful. Ya, yeah, just pecah belakang. Dapat dia dah. One hit. Dia. Nice one, Vash. One more guy, outside the wall. Okay, siapa ada loket kasih aku tipo. You look. Boleh naik atas ha? Nah, dah, kita dekat roof. Top of roof. Kita dekat roof. Shooting floor belah kiri ya. Ada seorang white kid. Nice, Vash. Okay. Ju, on your left, Ju. Left, belakang. Kill first, Ju. Don't loot. Kat shooting floor. Shooting floor? Kita orang jumping ni? Shooting floor, left. Tak, aku tahu, aku nampak korang. Korang kat atas kan? Seorang shooting floor kat bawah. Oh, bawah ni eh? Habis yeah, tu yeah, tak? Betul. Wake it. Apa. Nice habis one. Ah, naked. Amkan. Kering. Ush, terkejut. Tengok enemy ni. Okay, aku nampak dia. Ha. Kau boleh shoot down Frost. Ada pick tu daripada atas, daripada roof. Tu lah. Mana dia? Dah turun kot aku rasa. Omi. Right side. That's me, Joe.
One dead. This guy, one kid. You guys all stay in the shooting floor, okay? Control shooting floor first. The other bed. Jumpa bed, destroy bed. Yeah, he got back at shooting floor. Ah, shooting floor dekat bed, confirm. Sebab dia naik. On the left side, across the bed there. Ya, yeah, ada naked below. Oh, jodong. Okay. Dua orang tu. Tak apa. Meninggal lu. Dia tahu kau habis bullet. Dia memang push lah. Auto shooting for position. Kau orang tembak apa tu? Dia tembak pintu. Oh, bad. Okay. Bawah. Oh, okay. Tengok dulu, guys. Nice. Where? Oi. Where are you? I'm on top. Why? Oh, okay. No problem. I did open door again. Kat mana? Ke bawah? Ada orang tak? Guy? Tak ada. Ha? Okay, bed. Okay, below. Ni homo. Siapa tak lu? Kita ulang. Semua kita ulang. GG. Okay. Oh GG dia dah chow. Dia dah chow eh. KG. You need no more. You need no more.